Yo guys, assalamualaikum, welcome to Dos SK channel. Jeng jeng jeng. Okay guys, welcome back to unboxing video. So hari ni aku nak unbox lagi satu barang, iaitu Tiro Graphic Track Jacket. Ini ialah jacket Adidas. So sebelum aku buka, pastikan korang subscribe to channel aku, turn on notification. Okay guys, welcome back. So sebelum aku start unboxing, who's coming home? Ronaldo coming home. Welcome home, Ronaldo. Ronaldo datang balik MU. Seronok gila guys, seronok gila. So tak sabar nak tengok dia main. Tak sabar tunggu dia datang balik MU. So mungkin ini moment kita nak dapat piala balik. I hope so. Still believe. Okay guys, so tanpa melengahkan masa, kita unbox. Bismillahirrahmanirrahim. Tiro Graphic Track Jacket. Okay guys. Wow. Okay guys. Tadadadadang. Wah. Wih, menarik guys. Menarik guys. Ni aku ambil saiz apa hari tu lah. Aku ambil saiz L rasanya. Oh, saiz L guys. Hope kali ni aku tak tertipu lah. Hari tu aku beli saiz XL besar gedabak. Mujur Adidas boleh return. So jom kita tengok tu. Wow. Prime green. Okay. So ni adalah Tiro Graphic. Tiro Graphic Track Jacket. Dia ada, aku pilih yang ada macam coreng askar ni. Color dia dark green. Dark green. Stripe dia dark green. Cuba dia kan follow dia punya cororing ni. Tu belah sini bersama. Dekat oops. Kat sini dia ada macam jaring. Ada jaring. Okay guys, tempat gantung dalam ada poket. Dalam dia ada, kat bawah ni ada storage, boleh letak storage kat, tapi dia tak ada zip lah. Just put macam tu je. Kat luar ada poket dan zip. Poket dia zip, ada zip. Poket dia ada zip. Sebelah pun poket dia ada zip. So dua belah ada poket zip. Jadi ni ialah aero ready. Jom kita sarung. Hey guys. Wih, lawa siut. Pakai terus lah. Ni yang saiz L, saiz badan aku L. So jom kita tengok sikit apa spek dia. Okay, Tiro Graphic Track Jacket. Okay guys, jacket ni dah slim fit, full zip and stand up collar. Stand up collar, collar dia ni stand up. Dia bukan yang boleh lipat ke belakang tu. Okay, dia punya ni 100% recycle polyester, double knit, moisture absorbing. Moisture absorbing apa?
moisture absorbing, dia serap serap. Front zip pocket, okay, front zip pocket, dua pocket tadi ada zip. Ribbon inside on side, ribbon inside on side, apa ni? Hanger loop, prime green, okay, tu saja. Okay guys, untuk size L aku ni sesuai untuk chest yang berukuran 40 inci, 40 inci, 41, 41, 42. Kurang daripada tu. Kalau lebih tu dia dah ketat sangat lah. Ni ialah slim fit. Slim fit guys. Smart. Okay, wait, wait, wait. Tapi color ni memang cantik. Aku suka color ni. Dia punya kain ni rasa tebal sikit lah. Tebal sikit. Tapi tebal tak setebal hoodies lah. Hoodies macam tebal lagi. Antara windbreaker dengan hoodies. Ha, ni tengah-tengah lah. Ada motor sedap ni. Ada motor sedap. Duduk dalam office tengah aircon tu sedap. Untuk style pun sesuai ni. Sangat sesuai kalau untuk style. Stylist. Bukan untuk show off lah. Bukan untuk show off. Ini untuk review ni. Review. Tangan dia ni macam panjang lah, tapi tak ada hal, dia boleh tarik je. So dia lagi pun dia tak mengembang kat depan ni, dia macam nampak dia tak, walaupun dia panjang dia tak lepas je ni daripada pergelangan tangan ni. So no problem kalau dia kat pergelangan tangan ni dia melebih je tu, sentiasa melebih je, itu tak best. Ni dia ada grip, bukan grip lah, dia ni tak, orang kata tak melajak ke depan lah. Haa, itu tadi kat sini ada poket. Poket ni boleh masuk besar. Boleh masuk habis. Ada lagi barang nak unbox tapi tak ada masa nak unbox, so kita tunggu je akan datang bila masa free. Okay, ha, lagi satu seluar aku ni tiro sengam lah. Okay, itu saja video kali ni. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Kalau menarik korang share. Okay, aku tengok JC ni dah makin susut lah dekat Adidas tu. So grab cepat-cepat. Aku rasa kalau ada sale tu, grab cepat-cepat. Ni aku beli memang tengah sale, sale after sale. Ha, faham tak? Dia ada discount, lepas tu ada lagi extra discount. So memang aku dapat harga yang murah. Kalau tak murah aku tak beli. So guys, itu saja video. Thanks for watching. Assalamualaikum. We'll be right back.